Ha. Uh, tentang hadis uh, al-ghurr wa tahjil dalam sahih Bukhari dan sahih Muslim tentang wudu. Kan? Nabi SAW alaihi kata, "Man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al." Siapa yang mampu di kalangan kamu untuk memanjangkan ghurrah Al-ghurratu wa tahjil ialah bayat iaitu warna putih seumpama pada kuda yang mana ada Kesan putih di dahi dia ataupun di kaki dia Jadi ni orang kata antara special kuda lah Yang comel orang kata Jadi begitu juga Umat baginda Nabi SAW Akan dikenali pada hari kiamat uh, Min atharif sujud Daripada kesan sujud dia Jadi cahaya Di muka dan juga di tangan, di kaki tu <coughs> Akan dilihat pada hari kiamat Nabi SAW kata siapa mampu untuk memanjangkan cahaya dia tu falyafal fa maka hendaklah dia buat. Maka Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dak diriwayatkan daripada beliau bahawasanya bila beliau basuh tangan beliau sampai ke bahu. Betul tak? Dan mereka kata itu adalah pandai-pandai uh, Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu uh, tambah dak dalam agama. Jadi itu dalil boleh buat bidah ah hasanah. Dan satu lagi kes yang disebut ialah sahabat yang mana dia baca dua surah uh, yang sama di dalam sembahyang dia. Tak silap saya surah kul huwallahu ahad kot. Kemudian dalam rakaat kedua pun bila dia baca surah lain dia akan habiskan dengan surah ikhlas juga, kul huwallahu ahad. Jadi benda tu sampai pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan baginda tanya dia kenapa dia buat macam tu. Jadi dia kata sebab dia mencintai Allah dan Rasul dia lah. Sebab suratul ikhlas tu kan suratul tauhid. Cerita pasal Allah Taala. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dia bersama dengan orang yang dicintai ataupun bersama dengan Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang dicintai. Allah Taala redha pada dia. Matan hadis secara lengkap saya tak ingat. Tapi itulah kita kata uh, Madmun ataupun isi Daripada hadis tersebut Jadi Yang kes Abu Hurairah Raja Al anhu Pertama kita kata dia mustahid Antara fukaha sahabat Yang besar Rawiatul Islam Yang mana meruatkan hadis-hadis Baginda Nabi SAW yang paling banyak Tak Kemudian dia ta'wil ta Hadis Ghurrah Mahajalin tu Man istata'a minkum an, yaf, an yutila ghurratahu falyaf'al maka dia takwil. Itu takwilan dia dan kata para ulama itu ijtihad dia tetapi jumhur majoriti para sahabat yang lain mereka tidak uh, bersama dengan Abu Hurairah dalam masalah ini iaitu hanya berwuduk lebih sedikit sahaja daripada kawasan siku jadi itu ijtihad Abu Hurairah in akhtak, kalau dia salah dapat satu kalau dia betul dapat dua dan kita tanya dalam bab mana lagi Abu Hurairah radhiyallahu anhu buat bid'ah hasanah selain daripada kes tu? Sepatutnya apabila Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dak dia antara orang yang mana berpegang dengan bolehnya bid'ah hasanah patutnya banyak lagi lah dia buat kau kena puak ni bukan setakat hak Nabi buat eh, dia langgar hak sahabat buat sebanyak tu pun dia langgar lagi nak lebih lagi daripada tu jadi memang keadaan dia macam tu dia berjaya sama juga dengan kes para sahabat tadi Mungkin ta'wil dia terhadap ayat Faqra'u ma tayassara minal Quran Itu ta'wil dia dan sahabat Ghalik-ghalik orang yang jadi imam di kalangan mereka adalah mustahid Tak Acu cerita mana lagi yang sahabat tu Buat bid'ah hasanah seumpama yang kita buat pada hari ini Dan bila benda tu diberitahu pada Nabi Nabi iakan Dan satu lagi apa yang sahabat buat adalah pada zaman tashrek pada zaman tashrik iaitu pada zaman hukum hakam masih lagi diturunkan Al-Quran masih diturunkan dan ada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang boleh untuk benarkan perbuatan tersebut ataupun larang perbuatan tersebut betul tak dan sahabat radhiyallahu taala anhum ajmain dan apa yang berlaku dalam kehidupan mereka adalah contoh untuk kita tak setengah ulama kata kesilapan-kesilapan yang berlaku hatta yang berlaku pada Nabi pun adalah untuk tashrek untuk tunjuk pada kita bahawasanya kalau berlaku se sedemikian macam ni kita buat kalau berlaku sedemikian macam ni kita buat bahkan ada ayat Quran yang kata ya ayuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih jangan sekali-kali engkau mendahului Allah dan juga Rasul kemudian kita tak tahu pun lagi kes yang berlaku uh, sembahyang baca surah berkali-kali tu? Tak. Pada zaman Islam yang bila? Awal Islam ke, di hujung-hujung ke nabi dah tashdid belum tentang masalah bidah ah dan tidak bidah? Ah. Sebab apa? Apabila nabi SAW meninggal, para sahabat mereka memberi hampir satu kenyataan yang sama sahaja tentang bahayanya bidah ah dan kepentingan untuk itibak Jadi tuan-tuan dimulakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tak? Sahabat radhiyallahu ta'ala apabila mereka jauh daripada Nabi mungkin berdasarkan ilmu yang mereka ada mereka takwil ayat Quran dan hadis tak berdasarkan kefahaman mereka mereka buat tetapi apabila benda itu sampai kepada Nabi Nabi iakan ataupun Nabi tidak iakan maka lepas tu kita tak dengar lagi riwayat-riwayat yang mana mereka reka-reka amalan lain atas dasar benda tu baik dan boleh dibuat jadi waqa'i' ain benda-benda yang berlaku sekali-sekala itu tidak boleh dijadikan dalil bahawasanya benda itu boleh untuk dibuat sedangkan di sana adanya riwayat yang pelbagai daripada mereka daripada hadis dan seumpamanya asar sahabat imam-imam tabi'in dan tabi' tabi'in ya kata alaikum bil atiq hendaklah kamu pegang hak asli Islam yang asli yang lama yang ada pada zaman Nabi tak jangan sekali-kali kamu reka benda baru alaikum bil amril awal hendaklah kamu ikut urusan yang pertama jadi hak tu patut kita pegang tapi kita duk cari satu dua cerita Yang ada ihtimalat-ihtimalat Kemungkinan-kemungkinan Kita nak buang segala kenyataan yang jelas-jelas Yang mencerca bid'ah ah dan seumpamanya Sebab tu Ahlul Ahwak memang mereka suka cari Tak, dia tak berhenti situ Dia akan buka seluas mungkin lagi lepas tu Walaupun benda yang dia buat tu bertentangan bersalahan dengan Nas Sekurang-kurangnya hak sahabat tadi tu Tak, Nabi iya kan Dan Nabi tanya Dan Nabi iya kan Tapi kita hari ni Siapa nak betulkan apa yang kita buat? Siapa yang nak nyatakan yang kita buat tu betul ataupun tidak? Bahkan apa yang dibuat itu bersalahan jelas dengan Nas. Dalam masalah kubur, dalam masalah pasang lilin, pelita dan seumpamanya. Dirikan masjid di atas kubur. Kemudian uh, menyembelih binatang, ternakan di tepi kubur. Bagi duit kepada mujawirin, orang yang mana menjaga kubur dan seumpamanya. Semua benda itu telah dis hampir disepakati oleh para ulama benda itu adalah pintu-pintu kepada syirik pintu-pintu kepada dosa tapi kita tak dengar juga tak, kita dah pegang hak satu dua dalil tadi bukan dalil pun benda yang berlaku sekali-sekala betul tak? benda yang berlaku sekali-sekala dan lepas tu tak ada pun riwayat-riwayat sahabat tu reka-reka lagi semayang itu, puasa itu, cara ibadah itu cara ibadah ini, selepas tu Wallahu'ala وعلم الصواب